try challenge. Tapi memang kalah menyala. Luruskan. Kaki kiri, kaki kiri dan kanan serentak saya kena. Oh. Serentak 6 cm, 6 cm koyak. Go shit. Go 全员出动！我是朱家泽，我是 Catherine 凯欣，好冷清哦，怎么只有我们两个人呢？说好的全员出动呢？他们人去了哪里呢？整个 Go 全只剩下我们了。哇，他们都不在了，很棒哎，他们先留给我们吧，好开心哦，好喜欢了。他们不继续出来，我们就继续两个人主持啦。耶、yeah, ，他们好被动哦，还有我们邀请他们出来，请求全员出动。艺人 Mac 赖明权 ，Hello， 大家好，我是 Broccoli 李伟俊 ，Hello， 你好，我是 YYY 英语 ，Hello， 你好，我是 Kelly 凯欣 ，Hello， 大家好，我是 Kristen 温雅，真正的运动员登场了，是的，没错。那其实你们今天懂不懂我们来这里的目的是什么的？我知道啊，我们六个做的一个啦啦队，然后他跟那个教练一起跑。OK， 你安静。不懂我，不懂什么哇？ Okay, 就是配合国庆日嘛，所以我们今天就要跟马来西亚的国家选手哇一起 cross over 拍这一支影片，然后要你们挑战的就是跨栏这一支影片。等一下，要你们，你们。你对你们，你呢？因为我 ACL 端过，所以我没有参与。可是我想要问一下你们，跨栏我们都懂是什么吗？是。你们懂不懂它英文叫什么？跨栏。跨栏，懂不懂？Jump over the barrel， 花木兰。语文补习班啊，以前。OK， 就叫 hurdles。然后马来文的话呢，我刚才也请教了这位教练。OK， 是叫做。Larry Bird Pagar 哦 ，Pagar 嘛，巴黎嘛，对不对？然后你就挂过去嘛，对对对。所以今天就派你们出来跟这个国家选手一起学习学习，而我呢就会专注在主持，因为啊 ACL 的关系，所以我们不要玩这样激烈的运动了，好不好 ？OK 啦，可以可以可以。哎，只是我们五个人嘛，那赛道好像有七个八个这样子。六个我数学不好啦，啊，因为我没有算我自己。哎，我跟你讲，英英，哎，也不能排斥他。哈哈哈哈哈哈！过来就这样了。可以先 check 一下你们的电话。啊？有任务啊？每个人都会有个人任务，然后这一次没有完成任务的需要被惩罚。哇！惩罚50圈。惩罚什么？这个惩罚会是在这整个赛道上跑3圈。3圈啊！我可不可以要求，如果是 Kristen 输的话，他要跑6圈，三圈对他来说太轻松了。我帮全部人跑了，不然。OK， 话不多说，我们马上请出另外两位小帮手，我们有 Eamon 还有子萱。嗨，大家好，我是 Elisa 子萱。Hello， 大家好，我是 Eamon 梁逸文。那接下来呢，我们要隆重欢迎我们的国家选手 Rick Zhuang。Can you just say hi to our camera? Hi, morning. Morning. I have one question for you. Dia cukup tinggi nak join itu berpagar. Lompat berpagar. Lari berpagar. Actually, untuk perempuan ketinggian tidak terlampau sangat actually sebab okay. Ketinggian hurdle tu tak terlampau tinggi. Oh. So for okay. Me it's okay lah. Masih boleh lah. Wow. Masih boleh. Really? Yeah. Ini terlalu tinggi tak? Ini sangat sesuai. Sangat sesuai. Sangat sesuai. Eh, hey, 他叫你很帅耶嘞。他叫你很帅。I think you above 180 right? 185Yes. Oh, 185. Oh, okay. Got advantage lah ini macam. Yeah, got advantage. Okay, yeah. Lagi satu question ah. Saya main itu ah sangat keras. Sangat keras. Boleh tak? Stretching. Boleh tak? Kejap lagi kita akan buat warm up and stretching. Oh. Untuk lembutkan masa-masa. Lembutkan. Oh. Okay. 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 好，所以莹莹的高度其实一点影响都没有的。然后麦赖明权的高度呢是最适合不过的了。But by the way, I need to congratulate you because you break your own record, right? 哇 13.5 seconds. Yeah. So do you think they can challenge? Challenge only mah. Tapi saya lagi rendah daripada you all. Oh. I wanna try challenge. Tapi memang kalah menyala. So for the first thing to do is warm up, right? Yes, kita kena warm up. Okay. Okay. So Rizal akan ajar kami warm up. Okay, let's go. Let's go. Thank you.
atlet negara semua mesti mahu train macam ni. Lagi pagi-pagi mau naik. Pagi-pagi kena bangunkan diri. Sebab pukul berapa? Pukul. Dia ikut event. For hurdles, dia kena tunggu matahari keluar dulu. 8:30 ke 9 boleh start lah warm up untuk event hurdle. If long distance, awal pagi. Oh, mengapa? Sebab dia orang, sebab dia orang tak nak panas. Panas ah. Dia tak nak panas. Okey, okey, okey. Okay, kalau okay, dia orang panas, dia orang cepat penat. If hurdle sebenarnya event, dia kena panas because of kita kena bangunkan badan kita dah pagi. Okey. Sebab event ni sangat agresif. Oh, dia macam burn lagi lah. Dia sangat agresif punya event. Okay, so, okay, dia perlu cuaca yang panas. And then badan kita kena bangun lah. Okay. Eh, 他的意思很厲害, 他講, 如果平時那些長跑的哦, 他們是可能 6點 7點, 他們就要跑了。 為什麼? 因為他們不要太曬。 可是為什麼, 跨欄的選手哦, 要 8點 8點 半 有太陽的時候才跑? 因為哦, 跑這個跨欄哦, 本身就是 burn 你的 energy 嘛, 所以他們要弄熱是自己。 怎樣弄熱呢? 就要靠太陽跟他們的那個 什麼 stretching。 kalau saya lain kali nak try ya. Nah, try ini ya. Saya boleh macam contact kamu. Boleh, boleh. Tak ada masalah. Itu IG boleh. Boleh, boleh. Saya follow you lah. I follow you lah. You follow saya lah. Okay. You follow. 你看，这样子我可以偷偷学嘛，对不对？ This one. I follow back. I follow you. You follow back me. Boleh, boleh, boleh. Okay, boleh. Thank you, thank you, thank you. Eh, nanti. Sudah follow. Okay, boleh, boleh. Thank you, thank you. Macam ni je. 坐這樣 macam bapa jadi 坐這樣 and then yang penting kaki ni sentiasa tol. Habis oh, okay. So nanti krem macam mana? Krem confirm krem habis 腳會麻痺要小心 10 times ok 那時候你有聽到大家發出很奇怪的聲音嗎? 现在空场时间，我要去问我的问题了。 Okay, thank you so much. Anak Daniel, apa itu masa yang nak jadi itu handler? Daripada darjah 5 saya nampak dekat ada satu competition dekat TV. Okay. That's Hema Majid. Okay, Hema Majid. Legenda. So time tu saya tengok dia orang lari. So daripada situ saya minat untuk acara ini. Oh, okay. So sekarang saya tak sangka yang dia boleh jadi coach saya sekarang. Event ni adalah cabaran sebab cabaran. Dia ada 10 halangan time competition, so saya suka cabaran. Okay. Saya suka cabaran. Sebab hurdle ni boleh dikatakan tinggi. Yes. So itulah cabaran saya. Oh. Saya suka cabaran. Suka cabaran. Awak really faham dah. Ai. Ai, tang cabaran ah. Eh, I boleh BM oh. A1 punya leh. 哎，打白眼了你。OK， 我解释，就是我们的教练呢，他在五年级的时候，就是因为一场比赛，所以开始有了梦想。那本身基于他很喜欢挑战呢，所以他就在开始在这个赛场上发挥的淋漓尽致。Very good, brother. Give me five. All right, yeah. Thank you so much. Siapa nak lari berbaga, flexibility penting. Ten time, ten time. Last 7，然后。 你给我把脚放到这，back进门。没事，没事。来，来啊！One。哇！Hurdle sitting。Hurdle sitting。Hurdle sitting。来，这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 
attack handle. Oh. Macam mana tahu saya ialah yang mana kaki? You sepak kaki. I sepak kaki kanan. Kanan depan. Okay. Cukup. Cuba tegakkan badan. Kau ni apa sih? Kau ni apa sih? Wah sakit loh. Betul ini lah. Mesti bawa tegak kan? Ah tegak. Ah. This one kena luruskan. Kaki belakang kena bentuk L. Okay, coach, saya nak tanya awal lah yang during awal May itu career lah. Paling toughest May itu moment bagi awak untuk satu atlet lah, ialah apa? Atlet lari berhalangan ni sebab dia ada cabaran 10 hurdle, so kita kena tempuh cabaran tersebut. Okay. Okay, itu satu. Lagi satu yang paling perit bagi saya sebab saya pernah alami kecederaan di bahagian hamstring. Di bahagian hamstring. Kaki kiri dan kanan serentak saya kena.
Serentak 6 cm, 6 cm koyak. Oh, no. During training. During training. Nak buat operation tu? Time tu saya tak buat apa, saya just jumpa doktor and then doktor suggest buat PRP injections. Oh, injection. So saya recovery agak lama, 1 tahun 2 bulan untuk kedua-dua kaki. Untuk atlet 1 tahun sangat lama. Sangat lama. Dan selepas paling yang itu another toughest time lah. Another susah punya itu time lah. Kerana awak nak pick up lagi kan? Betul. Sebab 1 tahun 2 bulan tak kejap, memang lama. Sebab time tu saya just buat buat gym, just buat upper body and then just cycling. Saya tak boleh nak run 100%. So bagi saya memang tu adalah momen yang sangat tak best. Yang itu mental pun mau jaga. Oh, mental kena jaga lagi. Macam mana awak boleh like maintain ambil mental kuat? Kena kuatkan diri sendiri. Kena kuatkan diri sendiri. Percaya sendirilah. Percaya diri sendiri sebab saya fikir saya masih muda. So panjang lagi perjalanan saya. Yang ada apa advice boleh bagi yang atlet muda punya? Jangan give up. Boleh ke kami ini macam lalu cakap don't give up? Satu, dua, tiga. Don't give up. Okay, thank you. Okay, sekarang kita masuk fasa hurdles drill. Tadi kita dah buat stretching drill and then drill semua kan. So kita combine ke hurdles. Okay. So ni paling rendah. Paling rendah betul. So first dia punya exercise, kita kena first attacking legs kita. Attack legs like this. So the basic one is like this. Kita just jalan, walk. Okay. Only walk. Buat macam ni. Saya senang lah. Just walk. Just walk ya. Satu kaki je kan? Satu kaki je. Itu fastest record berapa dah? Saya punya personal best. Ya. 13.85 second. So how do you feel when you accomplish this record? Actually memang saya kena training pagi petang, hard work. Memang saya berkorban masa, saya berjemur pagi petang, berhujan, kos saya pun sama. Bulan Mei saya pergi Taiwan Open. Saya buat 13.86 second. ASEAN Athletic Championship dekat Bangkok. Dekat situ saya buat personal best 13.85 second. Itu cukup bangga untuk diri saya lah. Sebab tak semua atlet berpagar Malaysia dapat cecah below 14. Tak semua. Memang agak susah, not easy. Serius. Sebab saya yang alami benda ni. Not easy. Respect. Thank you. Boleh cakap slogan kita. Kita slogan ialah Goshen be your own trend. Goshen be your own trend. Goshen be your own trend. Okay, saya silakan. Good. Ankle jaga. On. Good. Tarik lagi. Tak cukup tarik. Yes. Tarik lagi kaki belakang. Tarik lagi. Tangan, jaga tangan.